Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Terima kasih kerana sudah memilih dan setia bersama saya dengan Lihat Channel. Semoga kita diberikan kesihatan dan semoga segala urusan dipermudahkan serta impian akan tercapai untuk kita semua. Baiklah, kita teruskan mendengar isu-isu menarik untuk kita semua. Kota Marudu, Kerajaan Persekutuan akan menyalurkan sebanyak RM108.15 juta kepada Sabah bagi membantu negeri itu yang terjejas banjir baru-baru ini. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata daripada jumlah itu, sebanyak RM90.86 juta diperuntukkan bagi membaiki pulih infrastruktur awam yang rosak akibat banjir termasuk jalan raya dan jambatan yang menghubungkan penduduk Sabah. Sekarang ini, kita perlu dapat senarai ini, kerosakan infrastruktur awam, dan senarai ini akan disimak oleh Jabatan Kerja Raya serta pihak berkaitan. Arahan saya ialah perlu disegerakan semua, bukan sahaja pemberian bantuan wang ihsan BWI, tetapi infrastruktur juga perlu disegerakan. Mereka yang terlibat dengan banjir mengalami kesusahan dan kita tak mahu menambah kesusahan mereka apabila infrastruktur di kawasan masing-masing juga terjejas dan rosak. Ini yang boleh mengganggu mungkin dari segi aktiviti ekonomi mereka, jadi kalau boleh kita segerakan, katanya. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menyampaikan BWI dan bakul makanan kepada 206 keluarga mangsa banjir Kota Marudu yang turut dihadiri Ketua Menteri Sabah Datuk Haji Jinor dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak Datuk Seri Dr. Maximus Ongkili juga Ahli Parlimen Kota Marudu pada Sabtu. Ismail Sabri berkata daripada jumlah itu juga sebanyak RM1.19 juta diperuntukkan bagi pemberian BWI sebanyak RM1.000 kepada mangsa banjir, bantuan barangan keperluan asas RM3.67 juta dan bantuan pembaikan kecil rumah RM5.000 dalam kurungan Rp2.74 juta. Sekian saja dari saya dengan Lihat Channel. Terima kasih kerana sudah bersama saya. Semoga kita diberikan kesehatan dan semoga segala urusan dipermudahkan untuk kita semua.